Oke, sebentar lagi countdown to my birthday party. Let's do it, baby! Saya nggak nyuci. Sama, merah tok. Zoom, merah tok. Okay, mas hari ini aku ada saingan. Malah, terlibat tuh mana? Aku bising, kamu gambar. Happy birthday, Isham. Hi, good morning. Okay, 6 minutes to go before my birthday. XXX. Happy birthday to you. Happy birthday to Isham. Happy birthday to you. Happy birthday. Selamat tahun yang ke 30 tahun. Yeah, dari bapak. Oke, sahabat. Ini yang jalan sama. Alright. Ada dua. Hi, Pat. Kemen juga. Dan dapat balik ke dulu dan salah. Salah tu. Kalau salah, boleh tukar balik. Okay, hari ini aku unboxing. Isam dan Ano. Ada banyak. Perfect lah tu. Yang box. Ini membantu. Alhamdulillah. Apa lagi kan pakai anu? Ada skin. Yang normal ni. Lihat dia lah pegangannya. Oh, pegangannya. Mau apa kan? Nomor malam ini. Nomor Chris. Tahu ya. Aku potong cake. Yang dalam sini dia seringnya nampak terlihat. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kau potong cake. Cabut dia sudah. X axis ni apa sahaja? Point. Ya. Ramai ni malah foto ti.
Thank you for coming. Morning, today is my birthday. Hello. Karam tua semalam. Okay, ignore that one. Atau tugur. Balloon stand. A curtain. Sini. Balloon string. Aku buat ID. Itu baru. Itu baru. Lagi Ruby Ali. Lagi Euro. Euro. Yurumi. Okay, let's go. Open the door. Terima kasih. Yurumi. Mama. Alhamdulillah, thank you. Hello, sama dia. Ya, aku kembali. Kek dah, kek pun dah. Okay, makan makanan lebih semalam. Recently, I could discover this candy. Come on. Okay, let's go to work. Yes, baby.